سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله الحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا اله الا الله، والله اكبر، الله، الله، الله, الله يا الله، Allah, ya Allah Allah, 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 ya Allah Allah, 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 الله. ya Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Seperti biasa, sama-sama kita mulakan pertemuan kita pada pagi ini dengan nama Allah Mudah-mudahan kita dirahmati dan diberkati oleh Allah Sepanjang kita bersama-sama pada pagi ini insyaAllah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الأمين أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارئ وسلم. Subhanak la ilmalana illa ma alamtana. Inna ka anta alimul hakim. Qala Rabbi shurahli sadri. Wajalli amri. Wahlul wa akalat min lisani. Yafkahu qauli. <tuh> Rabbana zirna ilman nafi'a waruzzakana fahma wasi'a Allahumma ja'alna min ulama'il amilin Allahumma ja'alna min al-mukhlafin اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amin ya rabbal alamin. Amin. <tuh> Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Uh, alhamdulillah kita merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini Allah masih memberikan kita nyawa untuk kita terus hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah dengan nikmat nyawa ini bererti kita masih lagi diberikan peluang oleh Allah untuk kita bertaubat daripada kes, sekalian kesalahan-kesalahan kita ataupun bila mana Allah Subhanahu Wa Taala masih memberikan kita kehidupan pada pagi ini bermakna Allah masih sayang kepada kita memberikan peluang kepada kita untuk kita membaiki kehidupan kita kehidupan yang semalam mungkin ada perkara-perkara yang kita masih kekalkan ataupun ada perkara-perkara dosa ataupun perkara-perkara lalai yang masih kita kekalkan Maka hari ini Allah beri peluang untuk kita tinggalkan perkara tersebut Dan kita sentiasa membaiki kehidupan kita untuk menjadikan Seluruh umur kita ini adalah umur yang bermanfaat Yang terus mencari kerebaan Allah untuk kita berjaya dunia sampai akhirat InsyaAllah tuan-tuan Alhamdulillahirrabbilalamin Baik, muslimin dan muslimat mata sekalian uh, Jadi pada pagi ini ni uh, Pagi 9 Zulhijjah tuan-tuan Maka sudah bermulalah Uh, perkara sunat yang perlu kita lakukan selepas subuh tadi yakni kita sudah mula uh, sunat uh, telah mula disunatkan untuk melakukan takbir raya tuan-tuan ya uh, jadi uh, mengenai dengan uh, hari raya Aidil Adha ni uh, akan berlaku pada esok uh, pada hari Selasa tuan-tuan nak 10 Zulhijjah itu uh, jadi takbir raya bagi Aidil Adha ni dia ada berlainan sedikit dengan takbir raya Aidilfitri tuan-tuan ya jadi pada pagi ni kita sebutkan sedikit hukum mengenai dengan takbir raya ni tuan-tuan ya. Jadi mungkin ada di kalangan kita di luar sana yang sudah sedia maklum aa, jadi mungkin ada yang mungkin uh, dah lupa ataupun tak teringat dah aa, kena pula lockdown ni kan masing-masing duduk kat rumah. Aa, kalau dekat masjid surau mungkin imam-imam kita aa, mereka sudah mula bertakbir kita ingatlah kita tahulah. Aa, jadi yang kat rumah tu aa, mungkin dah lupa dah ya. Jadi uh, saya sebutkan sedikit tentang hukum takbir raya tu tuan-tuan ya. Baik, jadi takbir raya untuk Aidil Adha ni tuan-tuan ya. Uh, 10 esok 10 Zulhijah maknanya bermula hari raya Aidil Adha dan bermulalah penyembelihan korban. Esoklah tuan-tuan esoklah selepas daripada semayang raya tu tuan-tuan ya. Tapi takbir rayanya bermula subuh ni. Uh, jadi subuh tadi tu dah sunat dah kita melakukan takbir raya tuan-tuan ya. Bermula subuh tadi uh, dan sampailah berterusan Zuhur sekarang Lepas ha, habis semayang Sunat kita bertakbir raya eh? Kalau ada suami jadi imam Minta suami takbir raya Lepas daripada Solat, solat zuhur secara berjemaah sekarang Tentang, tentang eh. Kalau tidak ada suami pun Kita solat seorang-seorang diri pun Sunat juga kita bertakbir raya Lepas daripada solat zuhur sekarang Nah, eh. Jadi takbir raya Adil Abha ni Dia lama sikit Dia lima hari eh. Lima hari dan empat malam Bermula hari ni subuh Sembilan Sepuluh Sepuluh ni Hari tu sembilan Zulhijjah Sunat puasa hari ni Tentang ni Sepuluh Sebelas Dua belas Tiga belas Hari yang ketiga belas eh, Yang ni ayam tashrik tu kan Hari tashrik tu Tiga belas Zulhijjah itu Barulah eh, hari yang terakhir Untuk kita eh, Melakukan Ataupun kita Melafazkan takbir raya Tentang ni Yang ni berakhir pada solat asar Lepas habis solat asar tu Habislah takbir raya Bagi adil alfahar Tentang ni ya baik takbir raya ni macam mana tuan-tuan adakah takbir raya itu maknanya selepas daripada bagi salam terus kita takbir raya ataupun bagaimana kaidahnya tuan-tuan maka takbir raya ni tuan-tuan maknanya tidak terikatlah tidak semestinya lepas bagi salam terus takbir raya ha, jadi boleh kita istighfar dulu kita zikir macam biasa tu tuan-tuan nak ha, istighfar kemudian la illahi illallah wahdahu la syarikalah al-fatihah ayat al-kursi habis 33 apa 33 zikir subhanallah 33 sampai Allah akbar tu habis yang tu kemudian takbir raya pun boleh akhir nanti takbir raya betul akhir dengan doa itu yang paling afdal lah doa ni biar sebagai penutup tuan boleh juga maknanya doa dulu lepas habis doa amin ya rabbal alamin takbir raya pun boleh tapi sebaik-baiknya biarlah kita tutup zikir kita tu dengan doa tu paling baik ada setengah-setengah imam dia buat Lepas istighfar tiga kali tu kan sebelum Allah ma'ajirna minan nar ditakbir raya dulu. Ha, jadi mana yang terpulang tuan-tuan ni tidak ada uh, perkhususan untuk kita takbir raya ni pada waktu bila. Yang penting lepas habis solat tu sebelum kita bangun daripada tikar sedadah tu ha, yang tu lah sunat kita bertakbir raya. Tentang zikir tu maksudnya untuk awal permulaan zikir terus takbir raya kemudian sambung zikir balik al-Fatihah ayatul Al kursi ataupun selepas hujung zikir pun boleh lepas habis doa pun boleh terpulanglah tuan-tuan ya baik jadi tuan-tuan mata -tuan, -tuan sekalian takbir raya ni dia ada dua pembahagiannya tuan-tuan ya kita ulang kaji sikit nah perkara ni berlaku dua kali setahun je tuan-tuan ya ha, jadi kita ulang kaji baliklah mengenai dengan takbir raya ni tuan-tuan ya ha, jadi takbir raya ni hanya sunat pada hari raya je lah tuan-tuan ya hari-hari lain tak sunat dah kita melafazkan takbir raya ni tuan-tuan ya jadi, takbir raya ni pertama ada dipanggil uh, takbir mursal. Dipanggil takbir mursal. Nah, ha? ha, Itu yang pertama. Yang kedua dipanggil takbir muqayyad. Ha, Itu dua perkara tu sajalah. Ya? Jadi, kita ulang kaji sikit tentang hukum. Uh, ataupun kita kata, uh, waktu kita melakukan takbir tu, uh, kita ulang kaji sikit pada pagi ni. Ya? Jadi, yang pertama dipanggil takbir mursal takbir mu takbir mursal ni tuan-tuan nak mim yu mim pula mim yu lah m u r s a l ya eh, mursal ya nah, tuan-tuan nak uh, mim ra uh, sin lam mursal ya eh? jadi takbir mursal ni ada terdapat pada hari raya adalah adha dan hari raya adalah fitri kedua-duanya kedua-duanya ada takbir mursal tuan-tuan tak ya dan satu lagi namanya takbir muqayyad takbir muqayyad ni hanya ada pada Aidil Adha sahaja. Nah, tuan-tuan ya. Jadi uh, untuk uh, hari raya Aidil Fitri dia tak ada takbir muqayyad. Tuan-tuan kena ingat tu nah. Ha. Mudah je nak ingat tu. Takbir mursal dan muqayyad. Mursal ni Adil Fitri pun ada, Aidil Adha pun ada. Tapi kalau muqayyad satu lagi tu dia hanya ada pada Aidil Adha sahaja, tuan-tuan ya. Okay, baik mursal ni juga tuan-tuan maksud takbir mursal juga uh, boleh juga kita sebut sebagai takbir mutlak sama eh mursal dengan mutlak tuan-tuan. Kenapa dipanggil takbir mutlak? Kenapa dipanggil takbir mursal tuan-tuan? Dia sama eh mursal pun boleh, mutlak pun boleh. Kenapa dipanggil mutlak? Kerana takbir ini boleh kita lafazkan sepanjang masa selagi mana tak habis waktunya. Ha tuan-tuan ya. Baik, apa itu takbir mursal tuan-tuan? Takbir mursal ataupun takbir mutlak ini ialah Takbir yang bermula daripada terbenamnya matahari Pada 9 Dhul Hijjah pada hari ini, tuan-tuan Jadi, terbenamnya matahari pada maghrib sekarang Bermula masuknya 10 Dhul Hijjah Di Islam ni, tuan-tuan Kita dah sedia maklum, tuan-tuan Islam ni, dari segi kalender Islam, tuan-tuan Bila masuk je waktu maghrib itu Itu sudah dikira hari yang baru dah Ha, nah, sekarang ni 9 Zulhijjah tuan-tuan tak? Maghrib sekarang terbenam matahari Maghrib sekarang tu dah kira 10 Zulhijjah dah tu. Ha, tu mengikut kepada pengiraan Islam tuan-tuan ya. Kalau ikut orang putih, kalender orang putih 12 malam sekarang baru kira masuk waktu baru kan 12 AM kan. Ha, 12 AM tu dah kira hari Selasa. Ha, tapi Islam dah Islam ni bila masuk je maghrib tu Azan maghrib tu ha, Itu dah kira hari lain dah tu Tuan-tuan nak jadi takbir mursal ni sama ada hari raya Aidil Adha ke ataupun hari raya Aidil Fitri, kedua-duanya sama yakni bermula pada hari terakhir. Kalau Aidil Adha ni pada hari terakhir Maghrib yang Maghrib 9 Zulhijah, kalau Aidil Adha, kalau Aidil Fitri adalah Maghrib pada malam hari raya. Maksudnya hari ni hari puasa kita yang terakhir sama ada 29 Ramadan ataupun kadang-kadang puasa kita 30 Ramadan. Jadi maghrib tu Malam raya tu tuan -tanda, ha, Malam tu lah Bermula takbir mursal ha, Kalau kalau Aidil Adha ni Maghrib sekarang Maghrib 10 Zulul Hijjah Maghrib kan hari ni lah Hari Isnin ni tuan-tuan nak Bermula takbir mursal ha, tuan -tuan, dia Bermula naik matahari Dan waktu dia Tuan-tuan sekejap sahaja Sampailah imam menunaikan Solat sunat Aidil Adha ataupun solat sunat Aidilfitri ah, itulah takbir mursal. Jadi takbir mursal ni tuan-tuan maknanya kita boleh takbir sepanjang masa sepanjang waktu setiap saat. Bahkan sunat untuk kita memperbanyakkan ulang takbir raya ni ketika mana terbenam matahari maghrib sekarang sampailah esok harinya pada 10 Zulhijjah ketika mana sebelum imam solat sunat Aidiladha tuan-tuan ni eh? Jadi maknanya takbir mursal ni ataupun takbir mutlak ni kerana takbir itu tidak terikat. Bukan hanya selepas waktu semayang saja. Maksudnya, masuk je maghrib, terus bertakbir. Perbanyakkan takbir. Bahkan, Aidil Fitri lebih-lebih lagi sunat untuk kita memperbanyakkan takbir. Sebab, Aidil Fitri ni tuan-tuan, takbir raya dia sekejap sangat. Bermula maghrib, habis esok semayang raya, habis dah. Tapi kalau takbir untuk Aidil Abha ni, dia lama. Bermula subuh ni tadi kan, sampailah kepada uh, mutashrik ataupun hari tashrik yang ke-13 tu masih boleh takbir tuan-tuan ya. Baik, uh, jadi takbir mursal itu maksud dia dan waktu dia hanya bermula terbenam matahari maghrib sampailah imam solat sunat sama ada Aidil Adha pun sama, Aidil Fitri pun sama. Uh, jadi boleh takbir lepas Isyak takbir pukul 10 nak takbir pukul Sebelah malam nak tidur Sebelum nak tidur Takbir sunat Takbir sepanjang masa Itu uh, ha, dipanggil takbir Mursal Ataupun takbir mutlak tuan-tuan ya? Baik, yang kedua takbir muqayyad. Takbir muqayyad ni hanya ada pada Aidil Adha sahaja. Apa maksud muqayyad tuan-tuan? Takbir muqayyad adalah takbir yang semata-mata terikat dengan waktu solat. Tu panggil muqayyad, kait, kait. Ha, kita orang Melayu mengata terkait kan? Ha, terkait lah Kalau orang Melayu kita kata menjahit kan, mengkait. orang yang buat apa, buat kopiah tu dikait kan, dikait benang kan? Kait ni maksudnya apa? Maksudnya dihubungkan. Ha, orang Melayu kita pun guna bahasa Arab tu. Dia kaidun Kaid ni Muqayyak ni Maksudnya yang terkait ha, Kita guna dalam bahasa Melayu Kita mengait baju kan ha, Ya yeah. Tuan-tuan ni eh? Jadi maksudnya Takbir muqayyak ni adalah Takbir Yang terikat Terkait dengan uh, Selepas waktu semayang sahaja ha, Jadi subuh tadi Lepas mana kita dah takbir raya Lepas subuh tadi Sekarang tak boleh dah lah Tak sunat dah lah ha, Sebab tu dipanggil panggil muqayyak Tuan-tuan ni eh? Yang mursal tadi dah Mursal tadi masuk waktu maghrib Terus bertakbir lah, tak kira lah Sebab tu kalau Aidilfitri ataupun Aidiladha Biasanya surau atau masjid ni dia akan takbir antara maghrib sampai isyak ni takbir je sampai masuk azan isyak kan sampai isyak kan takbir pula kan kadang-kadang ada orang pergi rumah orang beraya pun takbir dan sebagainya tu tuan pergi rumah orang pun masih bertakbir sebab dia takbir mursal selagi mana imam tak semayang sunat idul adha ataupun semayang sunat idul fitri maka takbir lah sepanjang masa sunat perbanyakkan takbir tapi takbir muqayyad ni yang hanya pada berlaku pada idul adha ni sahaja tuan-tuan dia hanya sunat di, bertakbir ketika mana selepas solat sahaja itu sahaja jadi sekarang maknanya lepas ni tak sunat takbir dah lah aa, waktu buha sekarang pun tak sunat nak takbir dah tak, tak nak zuhur sekarang aa, habis semayang zuhur takbir balik aa, selepas mengiringi waktu solat jadi zuhur asar sekarang tu tuan-tuan itu takbir muqayyad lah aa, kemudian masuk maghrib atau takbir mursal ni, ni cerita hari ni dia maksudnya Maghrib sekarang takbir mursal Sampailah esok hari takbir mursal Berterusan bertakbir Sampai imam semayang sunat uh, Aidiladha esok Pukul 9 pagi ke 8.45 pagi Maka habislah takbir mursal tu Tuan-tuan nak -tuan -tuan -tuan. Kemudian nanti semayang zuhur Pada 10 Zulhijjah takbir balik uh, 10 hijjah hari-hari kita kan uh, Bermula balik takbir Muqayyad balik Zuhur, Asar uh, Sampailah kepada uh, 13 Zulhijjah Itu uh, kita hukum sikit Tuan-tuan mengenai dengan takbir raya tuan-tuan tak. kalau orang tanya ustaz kalau nak takbir juga nak takbir lepas apa pagi karang ke eh, pukul 9 pagi nak takbir juga ustaz boleh ke ha, boleh tuan-tuan ya tapi makna perkara tu tak disunatkan tak disyarakkan lah tuan-tuan adakah berdosa Tidaklah berdosa sebab kita ni menyebut nama Allah Tapi bila perkara tu tak disunatkan, tak dianjurkan Jangan buat lah tuan-tuan Kalau buat adakah berdosa? Eh tak berdosa tuan-tuan Cuma tak afdol, tak disunatkan jadi ustaz, ha, zikir lain lah. zikir subhanallah, bihamdi, subhanallah, azim. Sebab hukumnya begitu dah. Ha, tuan -tuan, Jadi bila Islam dah tetapkan macam tu, macam tu lah tuan-tuan ya. Baik tuan-tuan. Dan kemudian saya nak peringatkan juga kepada kita pada hari ni tuan-tuan. Oleh kerana malam ni malam Aidil Adha tuan-tuan. Jangan juga kita lepaskan peluang untuk kita uh, membangunkan ataupun menghidupkan malam Aidil Adha ini kerana ada hadis Nabi SAW. Tuan -tuan, ya. Kata Nabi SAW, barang siapa yang menghidupkan malam-malam hari raya? Kata Nabi. Nah, ada hadis Nabi kata, maksudnya adil fitri ataupun adil abha ada orang yang menghidupkan malam-malam tersebut. Maka kata Nabi, Allah akan jaga hati dia ketika mana hati-hati orang lain duk mati. Zaman fitnah banyak. Tak, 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 tak. Zaman berlakunya dosa sana-sini, Ramai hati-hati manusia hidup mati leka dengan dosa Orang-orang yang menghidupkan malam Adil Petri Dengan malam Adil Abha Allah akan jaga hati mereka daripada mati Ketika mana hati-hati orang lain hidup mati belaka tuan -tuan kita, nah. Jadi saya nak peringat juga Malam Adil Abha ni juga Kalau boleh bangun tahajud Minta ampun dengan Allah dan sebagainya tuan -tuan, ya. Dan seterusnya tuan -tuan, Kita nak sebut juga uh, Sebelum kita nak masuk kepada kitab tasawuf kita Uh, kita nak sebut juga uh, apa yang telah disebut oleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala Imam Syafi'i lah tuan-tuan nak mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i tuan-tuan ya Nanti kalau orang tanya kita siapa nama Imam Syafi'i, jangan kita tak tahu ha tuan-tuan ni Kerana Imam Syafi'i Syafi ni adalah uh, Imam mazhab kita Ialah mazhab kita sendiri, takkan kita tak, tak kenal maknanya ya? kena kenal lah Haa begitulah sebab mazhab Imam Syafi'i ni mazhab kita tuan-tuan nak kalau ma mazhab Imam Abu Hanifah kalau kita tak kenal nama dia tak apalah tuan-tuan nak. -tuan, mazhab Hambali tak kenal pun tak apalah. Ha, tapi kalau mazhab Imam Syafi'i kena kenal lah tuan-tuan ni. -tuan, -tuan ya? Imam Syafi'i rahimahullah taala ni nama sebenar dia apa tuan-tuan nak. -tuan, ya? nama sebenar Imam Syafi'i ingatlah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i ya. Ha, jadi Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Syafi'i itu bukan nama dia, tuan-tuan ya. Itu ha, gelaran dia. Nama sebenar dia Muhammad, ayah dia Idris. Ha, dia orang Arab banyak macam tu dia suka, dia suka guna laqab dipanggil gelaran-gelaran ha. ha, kalau kita kata Hambali, nama imam dia apa? Ahmad bin Hambal. Ha, dia dia apa digunakan nama ayah dia. Hambal tu ayah dia. Jadi mazhab Hambali. Nama tuan dia, nama dia punya ulama ataupun nama pelopor kepada mazhab Hambali itu Ahmad bin Hambal. Kalau Hanafi, ha, Hanafi lain sikit. Imam Hanafi nama dia Nu'man bin Thabit aa, Nu'man bin Thabit Hanafi Itu lain tu Dan Kalau Imam Malik aa, Imam Malik sahaja tuan-tuan tu. Mazhab Maliki eh? Mazhab Maliki kan ada empat mazhab Mazhab Imam Syafi'i Hanafi Hanbali Maliki Mazhab Imam Malik sahaja betul-betul nama dia Siapa nama Imam Malik aa, mal, a, a, bu, bu, Bukan juga tuan-tuan Minta tu. maaf eh? ya Mazhab Imam Malik pun bukan nama dia Kau nama ayah dia aa, Nama sebenarnya dia Anas bin Malik eh. Dan, eh? Anas bin Malik tuan-tuan ya tu, tu, tu ha, tu mazhab Imam Maliki tuan-tuan ya Baik, jadi dalam mazhab Imam Syafi'i kita ha, Kita punya apa ha, ikutan kita mazhab Syafi'i ha, Imam Syafi'i menyebutkan tuan-tuan dalam kitab Al-Um Ada lima, lima malam yang mustajab doa tuan -tuan, Kata Imam Syafi'i rahimahullah Nah Jadi maknanya lima malam ni jangan kita lepaskan peluang untuk banyak berdoa kepada Allah tuan-tuan ya. Lima malam. Jadi yang pertama ialah malam Jumaat, ha, Setiap minggu ada malam Jumaat Kita berdoa pada itu adalah waktu yang mustajab doa Yang kedua adalah malam Aidil Fitri Dah, dah apa? Dah lepas lah tuan-tuan Kemudian yang ketiga uh, malam Aidil Adha uh, Jadi malam Aidil Adha ni malam kan banyakkan berdoa kepada Allah Ni waktu-waktu yang mustajab doa tuan-tuan ni -tuan, eh? Kemudian yang keempat ialah malam Nisfu Syaban uh, Nisfu Syaban Dah lepas lah tuan-tuan ni eh? Kemudian yang terakhir ialah Malam awal rajab Uh, eh, awal rajab Maksudnya uh, Malam awal rajab Esok satu rajab Malam tu uh, Malam satu rajab Tuan-tuan eh? uh, Itu lima malam Yang dimakbulkan doa Oleh Allah SWT Jadi tuan-tuan Bila ada malam-malam Yang yang Allah SWT Permudahkan mustajab doa Maka tuan-tuan Kalau kita tak ada hajat sekalipun Tuan-tuan Berdoa jugalah kepada Allah nah, Doa apa? Ha, doa iman dan taqwa kita lah Ambil peluang yang Allah berikan mustajab doa pada malam-malam ni ambil peluang ini untuk kita berdoa supaya kita istiqamah dalam ketaatan yang tu yang paling penting kita nak kena doa banyak kali tuan-tuan ya ha, maknanya kalau rezeki kita ke kalau hal-hal dunia tak doa banyak kali pun tak apa tuan-tuan lah? ha, tapi yang kita nak sungguh-sungguh kepada Allah ni ialah uh, doa untuk ketaatan dan keimanan kita kepada Allah jadi uh, ambil peluang untuk waktu-waktu yang mustajab doa ni paling-paling minimal doa supaya kita ni kekal dalam ketaatan dan keimanan kepada Allah dan Allah angkat kita, matabat kita, sentiasa Allah letakkan kita di kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan ya. Baik, aa, jadi itu sedikit perkongsian tentang aa, apa yang sedang kita lalui sekarang ni mengenai dengan sembilan Hijjah, dengan takbirnya dan dengan malam-malam yang mustajab doa di sisi mazhab Imam Syafi'i, tuan-tuan ya. Jadi kita tengok kita punya buku ha, Tengok kitab kita tuan-tuan ni Pengajian tasawuf kita ni tuan-tuan ni Baik yang lepas Kita dah sebut tuan-tuan ni mengenai dengan Pengajian tasawuf ni Mestilah kita belajar daripada Ulama-ulama yang jelas perjalanannya Mengikut Nabi SAW Ataupun yang mengikut kepada Quran dan hadis tuan-tuan ni Tuan-tuan maksudnya sedikit pengulangan ha, ya, Untuk maknanya kita untuk kita faham tuan-tuan ni dia, maknanya kita ni tuan-tuan dalam setiap bidang ilmu yang kita pelajari ni tuan-tuan kita ni ada ulama ikutan kita ha, tuan -tuan, ya. jadi sedikit yang saya nak, nak perjelaskan pada pagi ni untuk peringatan kepada kita tuan-tuan ya. jadi tuan-tuan maknanya setiap bidang ilmu yang kita pelajari ni dia ada ulama sandaran kita ataupun ada ulama yang kita ikut sebagai pegangan ataupun ikutan kita kepada perjalanan mereka tuan-tuan ya. baik tuan-tuan, dari segi fekahnya Nah, eh, dari segi fekahnya, ulama yang kita ikut yang kita sandarkan hukum kita beramal pada hari ini, maka dari segi ni maka resepi fiqhnya adalah imam Syafi'i rahimahullah. Tuan-tuan. Maka kadang-kadang ada orang tanya. Tuan-tuan jawab macam mana orang tanya? Ustaz kenapa dalam masalah fiqh? Fiqh ni apa tuan-tuan dalam masalah ibadah kita? Tuan-tuan ibadat ni solat kita, haji kita, tuan-tuan zikir uh, apa uh, puasa kita tuan-tuan ibadat-ibadatlah solat, zikir, puasa, zakat, haji ya. ibadah ibadat kita kan. Muamalat munakahat cara nikah kita talak ke cerai dan sebagainya dari segi hukum fiqah ni kita ikut mazhab Imam Syafi'i tuan-tuan ataupun kita bersandarkan kepada pandangan-pandangan Imam Syafi'i ijtihad-ijtihad Imam Syafi'i dan ulama-ulama dia dipanggil Syafi'iyah tuan-tuan ada orang tanya kita ustaz kenapa tak direct terus ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Nabi yang sumber segala-galanya kenapa kita sandar pada Imam Syafi'i ah ha, tuan-tuan nak jawab macam mana tu tuan-tuan ha, tuan -tuan, Maksudnya kita semayang hari ni Awak semayang cara siapa? Kita tak, tak kata pun direct terus kepada cara Nabi Kita kata saya solat cara Imam Syafi'i Sebab kalau kita tengok solat Imam Hanafi Lain cara dia kan? Kalau tangan tu pun nampak lain dah Tuan -tuan, uh, Kalau mazhab hambali tangan ke atas dah dia Duduk sini Tuan -tuan, Kalau Syafi'i tengah-tengah Maksudnya kalau kita tanya awak solat cara siapa? Cara Imam Syafi'i Kenapa kita tak kata cara Rasulullah? Uh, tuan -tuan, orang tanya kita macam mana nak jawab tuan -tuan kita, ha. Baik begini kalau orang tanya kita atau mungkin kita sendiri pun tiba-tiba jadi ragu-ragu eh betul juga kenapa tak kata solat saya ikut nabi terus kenapa saya perlu uh, menjadikan imam syafi'i sebagai perantara saya ha tanda -tanda kalau orang tanya kita gitulah tuan-tuan kenapa setiap daripada bidang ilmu kita ni ada sandaran ulamanya kenapa kita tak kata akidah saya mengikut nabi terus tasawuf saya ikut nabi terus kenapa tasawuf imam ghazali kan ada sandaran-sandaran ulama yang kita ikut tuan-tuan kita nah baik tuan-tuan hakikatnya hakikatnya seluruh ilmu seluruh kefahaman Islam ni datang daripada yang satu yang ni Rasulullah datang daripada nabi kita lah nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sumber asas Quran dan hadis tu datang daripada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam hakikatnya imam syafi'i pun datang daripada nabi sallallahu alaihi wasallam juga maksudnya tuan-tuan hakikatnya apa yang dibawa oleh empat mazhab ni semuanya datang daripada nabi belaka tu hakikatnya tuan-tuan habis tu kenapa kita kada sandar kepada imam syafi'i sebab Imam Syafi'i ni tuan-tuan dia ketua kita. Ha. Dia ulama kita yang mana dia ni seorang ulama yang telah mengorbankan sepenuh jiwa dan raga dia dalam bidang ilmu fiqh ni. Tuan-tuan ingat senang ke? Nak kaji hadis-hadis Nabi, nak tahu sanad ni sahih ke tak sahih, tuan-tuan ya? dan kita nak memahami hadis-hadis Nabi tu dari segi zahir maksudnya nak ijtihad nak faham maksud hadis tu bukan senang tuan-tuan ya. Sebab tu maknanya Nabi sebut, ulama' ni waris aku. Haa, tuan-tuan tak? Maksudnya, ulama' ni bukan macam saya. Saya bukan ulama', saya ustaz je. Haa, tuan-tuan tak? Jadi, ulama' ni tinggi taraf dia. Maksudnya, ulama'-ulama' uh, yang sampai tahap ishtihad ni, ataupun kita panggil mujtahid mutlak. Haa, tu bahasan lain pula tu, tuan-tuan. Jadi, mujtahid mutlak ni tak ramailah. Jadi, zaman-zaman dulu ramailah mujtahid mutlak ni. Akhir zaman ni tak ada dah, tuan-tuan. Mujtahid mutlak ni payah, tuan-tuan ni. -tuan, eh? Jadi maksudnya mereka ni ketua kita, mereka ni adalah orang yang sangat alim yang di, yang yang ilmu mereka ni diiktiraf oleh ulama-ulama sezaman dengan mereka dengan kealiman mereka, dengan kewarakan mereka dan sebagainya tuan-tuan nak. Dan nak jadi mujtahid ni perlu menguasai ilmu alat So, kurang-kurang ilmu alat 13 ilmu So, yeah, apa nama Usul fiknya, Balarahnya Mantiknya Tentang-tentang Usul tafsirnya Kan uh, Usul fiqh dan sebagainya batu Imam Syafi'i pun dia kealiman dia dia telah menulis satu kitab al-Umm usul fiq. Ha, itu kitab yang sangat tinggi sangat payah kata, kalau, kalau kita nak baca tuan-tuan ya. Jadi maknanya Imam Syafi'i ini adalah ketua kita ulama kita yang menjadi sandaran kepada kita yang mana dia telah uh, mengorbankan tenaga dia masa dia siang dan malam dia untuk uh, sepenuh hidup dia dengan ilmu mengkaji tentang hadis Nabi dan sebagainya dan beliau telah uh, kata memerah otak dia untuk mengeluarkan setiap hukum-hukum yang akan kita hari ini orang-orang biasa ni mengamalkan hukum-hukum tersebut daripada uh, ijtihad-ijtihad ataupun daripada perkongsian-perkongsian pandangan-pandangan daripada Imam Syafi'i sendiri Tuan-tuan. Jadi ibaratnya mudah ginilah Tuan-tuan, nak. Kita katakan ibarat air, air dalam jak ni Tuan-tuan, nak air dalam jak ni tuan-tuan maksudnya telah diadun telah di telah di apa uh, kalau kita kata air milo lah tuan-tuan air milo ni maksudnya telah masuk milo telah masuk gula telah masuk telah dikacau kita ni minum saja ha, macam itulah, tuan-tuan maksudnya Imam Syafi'i ni dia telah berkorban uh, maksudnya pengorbanan yang sangat besar kepada kepada pengikut-pengikut dia khasnya kepada kita lah tuan-tuan Maksudnya dia telah bersusah payah nak cari milo, tentang nak nak cari air, kemudian nak bancuh milo, nak masuk gula bagi sedap bagi elok semua, bagi bagi boleh kita minum. Dan kita hari ni minum saja hasil daripada apa yang telah dilakukan oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala. Maksudnya tuan-tuan bukan senang kerja ni, tuan-tuan bukan senang. Jadi segala hukum hakam ni kita tak layak. Okey, awak ni semayang cara ni, ikut apa awak semayang ni macam ni macam ni mana awak tahu ni hadis Nabi yang saya ikut tuan-tuan nak. Kemudian kalau kita tanya hadis ni awak dapat daripada mana? Sudah. Kita nak jawab macam mana. Macam mana awak kata hadis ni menunjukkan semayang begini-begini? Ah ha, Kita nak jawab macam mana? Kita tak tahu tuan-tuan. Sebab tu kita nak memahami hadis Quran ni tuan-tuan. Bukan boleh baca, tengok, faham dan amal terus. Tengok apa ulama' kata kepada hadis-hadis tersebut tuan-tuan. Ha. Ha, jadi itulah jawapannya kenapa kita tak terus direct kepada Nabi. Sebab maksudnya hadis Nabi ni ibarat lautan luas tuan-tuan. Ha. Dan kemudian kita nak dapatkan hasil ni tu... Kita, maksudnya, tak boleh terus dapat hasil. Maksudnya, kita mengikut kepada orang-orang yang layak untuk melihat kepada hadis Nabi, untuk melihat kepada maknanya, melihat kepada hukumnya. Sebab tu, tuan-tuan, tu, dalam fiqh ni, dia ada usul fiqh. Ha, maksudnya, fiqh ni, dia cerita ibadat, hukum, hakam, wajib, sunat dan sebagainya. Sebelum nak sampai kepada fiqh, dia ada usul fiqh. Apa ha, maksud usul fiqh ni, tuan-tuan? Tu, usul fiqh ni, kita akan belajar kaedah-kaedah. Ha, kalau saya dulu belajar kat Al-Azhar, Mesir tu Adalah kita mengaji usul fik Kita hari ni beramal dengan fik saja. tuan-tuan Fik ni maksudnya semayang kita ni ha, Buat begini, ha, cara ambil uvuk ni Itu fik Tapi sebelum nak keluar hukum fik ni Dia ada usul fik tu Usul fik tu lah Proses ha, Ataupun kita kata hari ni kalau kita kata Kalau kari tu tuan-tuan nak Kari tu makan siap dah Kenyang tu, tu fik jadi sebelum nak buat nak dapat kari tu proses nak keluar kari tu. Ha, tuan -tuan. Maksudnya dengan airnya, ha, dengan campurannya atau proses tu. Kalau usul fiq dipanggil istimbatil hukum untuk cara mengeluarkan hukum. Tuan-tuan dan itu panggil usul fiq lah. Ha, jadi Imam Syafiq ini dia pakar dalam usul fiqh. Ha, sebab tu dia banyak mengarang kita kita usul fiqh. termasuklah kita al-um dan sebagainya tuan-tuan. Ha, maka hari ini kita ni maksudnya hanya minum ataupun hanya kita ni Uh, makan benda yang dah siap, yang telah disajikan kepada kita oleh Imam Syafi'i, guru kita dan ikutan kita. Mazhab lain, uh, mereka ikut imam-imam mereka jugalah, tuan-tuan. Sebenarnya, mazhab ni banyak lagi, tuan-tuan. Ya. Mazhab Zahiri, mazhab Saman Al-Farisi, banyak lagi. Lebih daripada tujuh mazhab sebenarnya. Tetapi, mazhab yang sempurna dia punya ilmu, yang ada rujukan pada semua bab, uh, itulah empat mazhab yang diiktiraf, tuan-tuan. Ya. Kalau orang kata, Ustaz, kan, uh, mau cerita bab mazhab pula tuan-tuan nak baca kitab tak baca kitab apa cerita tuan-tuan ni eh? apa nama tu tuan-tuan Orang kata ustaz maksudnya kalau kita tak bermazhab tak? tuan-tuan nak ha jawab begini balik tuan-tuan nak Imam Nawawi ni adalah seorang yang sangat alim sangat alim Imam Nawawi tuan-tuan bukan tak biasa dengar nama ni Imam Nawawi tuan-tuan nak umurnya meninggal dunia dalam 40-an umur dia tak sampai umur 50 riwayat mengatakan umur 42 43 dia yang meninggal dunia Imam Nawawi tak kahwin tuan-tuan ni -tuan, eh? dan ikut kepada keaniman ataupun kefakihan Imam Nawawi Imam Nawawi ini tunjak ataupun kita kata pelopor aa, pewaris yang terbesar dalam mazhab Imam Syafi'i maksudnya Imam Nawawi ini adalah seorang imam yang bertanggungjawab untuk mengumpulkan semua pandangan-pandangan mazhab Imam Syafi'i Maka, Imam Nawawi ni kita kata kepala besarlah dalam mazhab Imam Syafi'i kita. Dia mengumpulkan mazhab-mazhab dan dia memberikan maksudnya suatu khulasah. Suatu uh, khulasah ni maksudnya apa? Suatu ringkasan lah. Begitulah, tuan-tuan. Dia mengumpulkan, maka dia mengeluarkan satu apa satu kenyataan daripada segala apa yang telah dikumpulkan dalam mazhab Imam Syafi'i, tuan-tuan. Lah. Di setiap mazhab ni, dia ada imam-imam khas dalam mazhab. Mazhab Imam Muzani dan sebagainya, tuan-tuan. Baik, Imam Nawawi ni tuan-tuan ke -tuan, dia punya kealiman dia dah umur yang sekejap begitu, dia menulis kitab terlalu banyak. Bahkan ulama menyebut kalau tengok kepada kitab yang Imam Nawawi tulis ni tak sesuai dengan umur dia. Tuan-tuan dah -tuan lebih 300 kitab yang dikarang oleh Imam Nawawi r.a taala Tengok umur 40 tahun, eh, tak layak dengan kitab yang dia tulis terlalu banyak. Itu karamah yang Allah beri ataupun kita kata lah, mukjizat ni kepada Nabi tuan-tuan ni. -tuan, eh? dia dari segi pertolongan Allah kepada manusia ni ada empat tuan-tuan. Satu mukjizat. Mukjizat ni pertolongan Allah yang luar biasa kepada para nabi. Kalau wali-wali Allah kan, wali-wali Allah yang bukan nabi bukan rasul dia panggil karamah, tuan-tuan. Ya? Allah panjangkan masa, tuan-tuan. Allah berkati rezeki jadi, jadi cukup rezeki dan tanda Tu dia panggil karamah. Kalau orang biasa macam kita ni, orang beriman macam kita ni tuan-tuan nak, orang soleh dan sebagainya bukan wali uh, maksudnya tapi orang-orang yang jaga solat bukan bukan sampai tahap wali dipanggil maunah ha tu golongan yang ketiga dipanggil maunah accident accident tak jadi apa-apa ha -apa. uh, tu dipanggil maunah mukjizat karamah maunah dia ada empat semua mauna. maunah maunah ni orang awam biasa tuan-tuan nak macam guru saya itu masa saya mengaji tahfiz tuan-tuan nak mengaji tahfiz saya itu ada guru saya ni tak sampai-sampai kan uh, namanya Ustaz Fakhrozi. Tuan-tuan saya tasmi' Quran dengan dia lah. Dia datang daripada Ipoh kan. Itu ha, dalam 40 minit nak sampai ke sekolah saya tu. Pagi tu tak sampai-sampai. Rupa-rupanya -sampai. aksiden tuan-tuan. Aksiden ni kereta pusing-pusing. Tuan-tuan. Enjin cabut. Uh, ha, punya teruk aksiden tu. Tapi dia langsung tak ada apa-apa. Orang pihak -orang -orang kata apa pun tak ada. Apa pun tak ada. Maksudnya, kalau dari segi kereta, dari segi apa, berlakunya aksiden tu teruk lah. Tuan-tuan tak? Kereta berpusing sebab dia turun bukit, ada minyak minyak lori jatuh. Minyak lori tumpah. Turun bukit tu, jadi, turun tuan-tuan faham lah. Turun bukit macam mana kan? Pusing kereta tu tuan, tuan nak. Ha, tapi, dia keluar dalam keadaan tak ada apa-apa. Mungkin ma'unah daripada Allah sebab dia hafaz Al-Quran. Dia hafiz Al-Quran. Atau dia panggil ma'unah tuan-tuan ni. Ya? Ha, bukan silap ma'unah tu. tu nama tuan-tuan ni. -tuan, ya? Dulu kat Perak ada nama ma'unah tuan-tuan nak. Ya? Ha, ni panggil ma'unah. Yang terakhir, istidraj. Ha, istidraj ni pertolongan Allah juga. Tapi, Allah dia apa beza? Istidraj ni tuan-tuan dengan yang tiga-tiga ni yang yang dipanggil mukjizat, karamah dan maunah ni Allah Subhanahuwataala berikan kepada seseorang itu dengan redha, dengan kasih sayang dia. Ah uh, mukjizat Allah beri dengan kasih sayang dengan redha dia kepada hamba dia, tuan-tuan Jadi maksudnya mukjizat, uh, karamah dengan maunah ni Allah beri dengan reba, dengan kasih sayang, dengan Allah suka. Itu ha, ketiga-tiga perkara ni tuan-tuan Tapi istidraj Allah bagi nikmat juga Tapi Allah bagi nikmat bukan dengan reza dan dengan kasihan ni tak Allah bagi nikmat untuk melalaikan orang tu lagi Untuk menjauhkan dia lagi daripada Allah Eh tak semayang aku kaya-kaya je ha, tuan -tuan, tak? Itu bukan nikmat Itu istidraj tuan-tuan ya Maksudnya nikmat tu sebenarnya bala dengan sebab nikmat tu disemakin leka kan? Sebab tu tuan-tuan jangan terpedaya dengan orang yang tak solat Tapi kaya-raya Hidup senang-lenang Makan kenyang Dan Badan sihat Kadang-kadang dia istidraj daripada Allah Allah bagi tu untuk apa? Untuk supaya dia tak ingat Allah Maksudnya dia buat dosa pun Allah bagi nikmat Akhirnya dia lalai dengan dosa Tapi kalau kita buat dosa Tiba-tiba Allah bagi ujian bala Itu teguran Allah Allah tak nak kita buat dosa Tapi ada orang buat dosa Tapi nikmat datang melimpah-limpah Akhirnya dia tak rasa diperlukan Allah lah nak perlukan Allah apanya Dia tak solat pun Allah tolong dia tuan Dia tak pernah sebut nama Allah pun Dalam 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 kehidupan dia Tak sebut nama Allah pun Tapi kaya raya ha, Ini istitra tuan -tuan, ya? Jadi Imam Nawawi ni maunah karomah Karamah lah Mungkin dia wali Allah Dia seorang wali Allah Maka dia umur 40 tahun tu Mengarang kita yang begitu banyak tuan -tuan, ya? Maka Imam Nawawi ni dia boleh Untuk menubuhkan mazhab An-Nawawi Boleh Maksudnya tambah satu lagi mazhab Mazhab An-Nawawi Orang tanya dia Wahai Imam Nawawi tak nak ke buat mazhab sendiri Apa kata Imam Nawawi? Kata Imam Nawawi, Imam Syafi'i guru aku Maksudnya, yang maknanya Imam Imam Syafi'i ni Tuan-tuan tak? -tuan Imam Nawawi kata, Imam Syafi'i ni sudah memadai bagi aku Untuk aku mengikuti mazhab dia Sudah cukup segala-galanya Apa keperluan aku untuk aku buka mazhab Nawawi ha, Jadi kalau orang kata kalau orang tak kata kat kita kan apa ustaz tak bagi ikut mazhab ikut nabi tu pertama siapa kita nak pergi memahami hadis Quran tu dengan kita yang tak layak ilmu banyak tak tahu ni tuan-tuan nak yang kedua tara Imam Nawawi pun mengikut Syafi'i An-Nawawi tu awal alim pun ikut mazhab Imam Syafi'i sampai dia boleh buka mazhab lain pun dia kata tak perlu dah Imam Syafi'i punya mazhab cukup segala-galanya tuan-tuan ya itu kalau orang tanya kita tuan-tuan nak begitu juga dengan jalan tasawuf ni tuan-tuan nak kalau kita kira jalan tasawuf ni uh, bila sebut jalan tasawuf ni maka ulama yang terkenal dalam dalam pengajian tasawuf ni biasa kita dengar tuan-tuan namanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Jailani tuan-tuan dak Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Qadir ni biasalah orang ahli tasawuf ni kenal lah nama ni Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani sultan aulia seorang wali Allah yang banyak karamahnya dia pun mazhab Imam Hanafi. Ha, dia eh Hanafi. Jadi tuan-tuan kalau kita kata oh, kenapa tak ikut nabi tu oh, ikut mazhab? Taruh sultan Awliya' wali Allah teragung pun mazhab Hanafi ada mazhab dia. Tuan-tuan nak -tuan, imam empat mazhab ni semua wali-wali Allah belaka sebenarnya. Masing-masing ada karamah. Imam Syafi'i pun ada karamah. dia, tuan-tuan banyak karamah di Imam Malik dan sebagainya tuan-tuan ya. Malik bin Anas ah ha, tuan-tuan Imam Malik mazhab -ma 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 Maliki tadi betul lah tuan-tuan Malik bin Anas bukan Anas bin Malik betul lah saya sebut tadi tu betul lah ha, jadi saya minta maaf statement saya yang awal salah Anas bin Malik ni sahabat Nabi ha, Terbalik terbaliklah saya tuan-tuan ni -tuan, ya. kadang-kadang tersasul dalam menyampaikan kuliah kadang-kadang apa nama -kadang, uh, tersalah sebut ha, jadi saya betulkan statement saya jadi mazhab Imam mazhab -ma -ma Maliki ni nama dia punya imam tu Malik bin Anas nah ha, tuan-tuan kita nah eh. Baik tuan-tuan. Jadi dari segi uh, mazhab, dari segi ikutan-ikutan kita untuk saya peringatkan balik, tuan-tuan kita ada ikutan-ikutan kita, tuan-tuan ya. Kalau dalam masalah fiqh ikutan kita adalah Asy-Syafi'ilah, tuan-tuan ya. Dalam masalah akidah kan, dalam masalah tauhid ikutan kita ialah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mahsur Al-Maturidi atau imam lain. Maksudnya akidah lain ikutan kita. Sama juga macam tadi. Maksudnya Imam Syafi'i dia bahagian fiqh. Imam Abu Hasan Al-Asyari di bahagian akidah. ah ha, itu yang kita ikut sebagai ikutan kita lah tuan-tuan ni eh? di Malaysia khasnya dan seluruh dunia lah Al-Azhar dan sebagainya tuan, -tuan. Kalau tasawuf ha, kalau pengajian tasawuf yang kita duduk mengaji sekarang siapa ikutan kita dua imam ha, tuan -tuan. saja maksudnya kita nak saja saya nak bagi tahu tuan-tuan supaya kita tahu maksudnya saya nak sebut dengan tuan-tuan bila kita mengaji satu-satu ilmu ni mesti bersanad ataupun mesti bersandar kepada perjalanan ulama tak boleh kita ni nak belajar tasawuf nak belajar fiqah ni tak ada ulama yang kita sandarkan tuan-tuan dan -tuan maka kita sebut tasawuf ni Quran dan hadis maka ulama mana yang bawa kita ke jalan ke jalan tasawuf ni ni ha, saya sebutkan tuan-tuan tu tuan-tuan ya jadi dari segi tasawufnya ulama yang menjadi sandaran kita dua ulama pertama Imam Ghazali ha, Imam Ghazali rahimahullah taala yang kita sandarkan kepada penulisan di perjalanan dia tuan-tuan nak dan begitulah seterusnya Walaupun Imam Ghazali ni banyak juga ulama-ulama kita Yang ada yang rot dia Yang tidak setuju dengan pandangannya dan sebagainya Begitulah tuan-tuan ya -tuan, eh. Kita akui Maknanya uh, selain daripada Nabi dan Rasul Semuanya tidak maksum Mungkin ada melakukan kesalahan dan sebagainya tuan -tuan. Itu perkara biasa tuan -tuan, ya? Eh. Jadi yang pertama Imam Ghazali Yang kedua ialah Imam Junaid Al-Baghdadi uh, Jadi tuan-tuan dalam pengajian tasawuf Itulah ulama dua ulama Yang menjadi sandaran kepada perjalanan kita Kepada Allah SWT Tuan-tuan kita -tuan, ya? Eh. Baik tuan-tuan, jadi perkara yang keenam yang kita baca sikit tadi pada pagi ini tuan-tuan ni -tuan, eh? dalam kitab kita penawar bagi hati ni yang mana imam pengajian tasawuf kita adalah Imam Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi ni tuan-tuan. Maka perkara yang keenam dan ada pun namanya ya eh? orang-orang yang ada kitab tu boleh tengoklah. Dan ada pun namanya, nama apa tuan-tuan? Nama bagi pengajian kita ni maka namanya adalah ilmu tasawuf. ya. Ha, eh? Jadi perjalanan kita ni ataupun ilmu yang kita pelajari untuk bersihkan hati ni namanya ilmu tasawuf tuan-tuan ya. Eh? Jadi ilmu tasawuf ni tuan-tuan eh, Jadi eh, pengajian tasawuf ni Ataupun ilmunya bukan sekadar namanya tasawuf Ada juga nama-nama eh, yang lain Maksudnya kalau orang sebut ilmu zikir Ilmu akhlak, ilmu adab, ilmu tarikat Itu semua nama yang sama Maksudnya Nama berbeza tapi maksud yang sama ha, tuan -tuan, ibad. Jadi maknanya kalau kita kata Ilmu akhlak tu ilmu apa ustaz? Tasawuf lah tu Setengah-setengah kitab dia tak panggil ilmu tasawuf dipanggil belajar ilmu adab. Adab tu tasawuf lah, tuan-tuan. Jadi saya nak sebut dengan tuan-tuan tasawuf -tuan, ke, adab ke, kalau sekolah agama kan, kalau macam kita-kita sekolah agama kita, macam saya saya mengajar sekolah rendah, tuan-tuan nak. Kalau buku-buku sekolah agama pendidikan Islam ni, dalam dia punya silibus buku tu dia ada sirah dan dia ada adab. Dia tak ada tasawuf. Ha, jadi sebenarnya adab tu tasawuf lah. Sebab tasawuf ni dia cerita pasal akhlak, pasal adab dan sebagainya, tuan-tuan. Jadi selain daripada ilmu tasawuf, uh, maksudnya yang menceritakan tentang penyucian jiwa, namanya tasawuf. Kalau tuan, -tuan dengar ilmu zikir, eh, ini ilmu apa pula ni ustaz? Kan. Ilmu Tarikat ni ilmu apa pula? Tak itu semua ilmu tasawuf lah tu. Cuma namanya saja yang berbeza-beza tapi dari segi pengisian ataupun dari segi perbahasannya itu semua benda yang sama. Nama saja lain-lain tuan-tuan ya. Macam kita kata ilmu akidah juga. Tuan-tuan, akidah ni bila kita sebut akidah samalah akidah tu dengan tauhid Tuan, tuan dengan pengajian apa dengan ilmu i'tikad ataupun ilmu usuluddin itu semua adalah nama yang berbeza tapi maksudnya ialah mengenai dengan uh, ilmu yang membicarakan tentang mengenal Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Eh? Jadi nama kepada uh, kita punya ilmu ni namanya adalah ilmu tasawuf. Ha, jadi tasawuf ni panggilan yang paling popular lah Tapi kadang-kadang setengah-setengah buku dia tak sebut tasawuf dia sebut, dia sebut ilmu adab -ad pun sama apa tebus setengah tersebut ilmu akhlak pun sama ilmu tarikat pun sama ilmu zikir pun sama juga tuan-tuan eh? ilmu mengenal diri pun sama juga tuan-tuan eh? jadi tuan-tuan sekadar itulah mungkin perkongsian kita pada pagi ini nanti kita akan tengok uh, dalam buku kita ni dan ketahui olehmu bahawasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu apa maksud ilmu tasawuf ha, nanti kita akan bicara pada pertemuan yang akan datang untuk kita uh, diperjelaskan oleh pengarang kitab kita uh, Syekh Abdul Qari Al Mandili Tuan-tuan tasawuf tu maksudnya apa dan tasawuf itu apa yang kita nak bawa dalam kehidupan kita untuk kita menjadi dekat kepada Allah untuk yang terakhirnya tuan-tuan yang saya nak sebut uh, pertemuan kita pada pagi ni tentang tentang tasawuf ni tuan-tuan ya yeah. dia sebenarnya gini tuan-tuan dia pengajian tasawuf ni dia punya kemuncak ya yeah. dia punya akhir kepada perjalanan kita kepada Allah ni ialah kemuncaknya untuk mencapai hati yang mengenal kepada Allah. Ha, jadi sebenarnya itulah kemuncak yang kita nak capai dalam pengajian tasawuf tuan-tuan ni. -tuan, eh? Maksudnya orang yang berjalan dengan ilmu tasawuf ni akhirnya dia akan sampai kepada hati yang kenal kepada Allah. Itulah maslamat besar daripada ilmu tasawuf tuan-tuan ni. -tuan, eh? Baik, jadi tuan-tuan bagaimana ilmu tasawuf ini dia boleh membawa seorang itu sampai kenal? Macam mana ilmu tasawuf ini boleh membuahkan hasil kenal tuan-tuan? Ha, sebab tu tuan-tuan maknanya hari ni ramai uh, orang di luar sana tuan-tuan nak dalam YouTube dan sebagainya mereka cerita ilmu tentang kenal Allah tentang kenal Allah ilmu makrifat lah ilmu hakikat insan lah ilmu mengenal diri lah ilmu makrifat tu kenalilah dan sebagainya tuan-tuan kebanyakan yang berada dekat luar sana ni tuan-tuan mereka hanya menceritakan ilmu tetapi mereka tak ada rasa hakikat ni mereka tak kenal tuan-tuan Bagaimana kita boleh katakan seseorang itu kenal kepada Allah sedangkan solat pun tak ada? Ha, itu maksudnya kadang-kadang Ramai orang-orang di luar sana ni, tuan-tuan. Sebenarnya, mereka bukan kenal Allah. Mereka hanya ada ilmu tentang Allah. Hanya ada ilmu. Tuan-tuan, ha, jangan tertipu daya. Ilmu lain, kenal lain. Tuan-tuan, eh. Ilmu, saya nak sebutkan tuan-tuan, eh. Ilmu, semua orang boleh belajar. Tak kira lah, kau ni ahli maksiat ke. Kau ni banyak buat dosa kepada Allah. Atas nama ilmu, atas nama belajar. Semua orang boleh belajar, tuan-tuan, eh. Tetapi, tuan-tuan, kenal. Bila kita kata kenal Allah, kenal ni... Bukan semua orang dapat benda kenal ni tuan -tuan. Ilmu boleh belajar tuan -tuan. Kita belajar tentang Tauhid Tentang Allah ni siapa Kenal sifat wujud dia, kidam dia tuan -tuan. Tak? Kita mengenal hakikatnya Allah lah yang menjadikan segala Itu ilmu tuan -tuan. Tak? Ilmu siapa-siapa boleh belajar tuan -tuan. Tak? Ha, macam kita katakan hari ni Orang yang kadang-kadang mengkaji Islam Orang kafir, mereka boleh memahami Tafsir Quran, mereka boleh mengkaji tentang uh, Bila nak berlaku kiamat Maksudnya ilmu boleh dipelajari tapi nur cahaya hidayah ni tak semua orang akan dapat tuan-tuan. Jadi maksudnya ilmu ni jangan tertipu daya dengan cerita orang, tuan-tuan. Oh hebatlah dia cerita pasal Tuhan, tu baru cerita, tuan-tuan. Cerita ni kadang-kadang kalau kita ni orang kata apa? Terpedaya kadang-kadang orang cerita ni tengok tinggi-tinggi kita dah rasa macam uh, ni orang hebat dan sebagainya, tuan-tuan. Cerita ni tak boleh pegang lagi tuan-tuan. Yang kita nak pegang tengok tu adalah orang-orang uh, yang sudah kenal ni tu. Ha, kenal ni tuan-tuan, dia adalah kurniaan Allah atas masing-masing punya perjalanan. Ha, kenal ni khusus. Ilmu semua orang boleh dapat. Ha, jadi tuan-tuan, bagaimana ilmu tasawuf ni akan menghasilkan kenal. Artinya ha, kita nak tutup kuliah kita pada pagi ni dengan penerangan yang sikit tuan-tuan ni. -tuan, eh? Dia tuan-tuan tasawuf ni hasilnya kenal itu bagaimana boleh sampai ke situ. Ha, sebab tu tuan-tuan kenal ni bukannya eh, boleh dipindah-pindahkan dalam kuliah ke nak kenal ni macam mana masing-masing punya usaha ikhtiar masing-masing maksudnya dalam kuliah ni sekadar menyampaikan ilmu memahami perjalanan ataupun kita kata uh, mendengar penerangan ah ha, itulah tuan-tuan nak -tuan macam kita kata business tuan-tuan orang-orang yang nak mulakan business tuan-tuan nak -tuan business nak dapat keuntungan dalam business ni bukan boleh dapat keuntungan tu dapat berpuluh-puluh ribu tu dengan uh, dengar dengan perkongsian ke ataupun pergi kursus ke Tak. itu sekadar penerangan tuan-tuan Keuntungan dapat RM10,000 sebulan ataupun sejuta sebulan ke kan? Maksudnya, keuntungan yang banyak dapat tu, yang tu semua masing-masing punya usaha ikhtiar, masing-masing punya praktikal. Masing-masing punya kepahaman dan beramal dan hasilnya akan dapat pada diri masing-masing. Ada orang dapat RM10,000 sebulan, ada orang dapat RM1,000,000 sebulan dan sebagainya, tuan-tuan dan Tapi, dari segi penerangan, semua orang duduk dalam tempat yang sama, dalam kursus yang sama, Dr. Azizan ke, tuan-tuan dan Ataupun mana-mana kursus pun... Ha, jadi, tasawuf macam tu. Dia maksudnya kita belajar dengan guru ni... Guru bagi jalan. Bagi penerangan. Kenal, guru tak boleh tolong. Sebab kenal ni masing-masing. Dan kenal ni semata-mata anugerah Allah. Hanya Allah sahaja boleh bagi kenal ni. Guru dia tak boleh bagi kenal. Sebab kenal ni milik Allah. Tuan-tuan tak? Kenal ni apa? tuan ni, ya? Sebenarnya benda ni saya dah cerita sikit semalam. Malam tadi ke semalam. Ke malam tadi. Saya pun dah tak ingat. Tentang, saya dah cerita sikit mengenai rasa. Itulah kenal sebenarnya tuan-tuan, ya? Jadi nak bagi hati kita ni sampai menghasilkan kenal ni yang ni menghasilkan kita ni ada rasa dengan Allah itulah natijah kepada pengajian tasawuf. Maksudnya tuan-tuan tasawuf ini dia menghidupkan hati, membersihkan hati kerana hati inilah tempat merasa, tempat mengenal Allah, tempat terhasilnya iman hati tu. Maka sebab tu kira kata tasawuf ni hasilnya hati tu bersih dan bila bersih dia mula ada perasaan dengan Allah. Ha, rasa tu yang kita nak timbulkan. Masalah sekarang kita ni tuan-tuan tak ada rasa dengan Allah ni. Cinta tak ada, takut tak ada tuan-tuan nak. -tuan, Ataupun kita kata rasa seronok dengan Allah tak ada. Zikir zikir kosong je. Sedangkan Allah sebut kalau zikir ni tenang hati tuan-tuan nak. -tuan, kita zikir tak rasa nikmat. Sebab apa? Sebab kita belum ada rasa dengan Allah. Jadi tuan-tuan bukan tak betul zikir, bukan tak betul solat, tak betul tu hati kita. Maksudnya yang yang rosak tu bukan solat yang kita kata ustaz saya solat kenapa tak ada rasa nikmat. Solat tak salah, tetapi yang salah itu, yang tak betul itu adalah hati kita yang gelap itu. Maka tuan-tuan, solat itu akan jadi solat yang sama. Tak ada bezanya. Cuma yang bezakan adalah kebersihan jiwa kita tu tuan-tuan. Nah, bila hati kita sudah mula bersih, maka akan mula ada rasa nikmat bersama dengan Allah. Bila ada rasa nikmat itulah hasil aa, ataupun hasil lah buah daripada perjalanan tasawuf kita kepada Allah tuan-tuan ya? Ha, jadi saya nak sebut dengan tuan-tuan Tasawuf ni dia membuahkan hasil kenal bila hati tu sudah bersih Dan sudah berputik perasaan dia Takut dan perasaan dia Rasa nikmat cinta kepada Allah tuan-tuan ya? Jadi tuan-tuan saya, kalau saya bagi perumpamaan kepada tuan-tuan kan kita sebut macam buah durian king tu tuan-tuan nak eh apa king apa Allahu akbar malam sebut jumpa perkataan tu macam mana tuan, -tuan apa Allah durian yang durian king apa Allah ha Musang King Haa ah, kan Allah Musang King <tid> Durian King pula Musang King tuan Tahu tak Musang King Contoh saya bagi contoh tuan-tuan Tuan-tuan Musang King Durian Musang King ni Tuan-tuan Maknanya kalau kita duk makan setiap hari Kan kita makan Terhasillah lah kenyangnya Tuan-tuan tak Terhasil Kenyang tu rasa lah kenyang Puah hati tu puah hati lah Tuan-tuan tak Tapi alangkah ruginya Kita makan Musang King Kita tak rasa nikmat Musang King tu Makan tu dapatlah hasil kenyang Tuan-tuan nak -tuan, dapatlah merasa Tapi ada setengah orang dia rasa nikmat tu sikit je Tapi ada orang tuan-tuan Dia rasa musangking setiap hari Dia rasa musangking ni Ini contoh tu tuan -tuan. Dia makan musangking ni Setiap hari dia makan ni Dia rasa nikmat musangking tu Jadi orang yang makan musangking Tapi tak rasa nikmat Rugilah dia makan Dia makan Tapi tak rasa nikmat tu Jadi rugi macam tu Tuan-tuan -tuan. -tuan tak? Tapi bukan tak terhasil apa-apa Maksudnya terhasil lah perut dia rasa kenyang tuan -tuan. Tak? Ha, ras, kalau rasa lazat pun Rasa lazat sikit sahaja kadang-kadang kan ha, Jadi rugilah sepatutnya Dengan musangki yang begitu sedap tu Sepatutnya kalau kita makan dengan harga yang mahal tu Kalau kita makan tu Kita rasa nekmat bau pun hati kita makan ha, Jadi tuan-tuan Solat ni Bukan perkara yang kecil Dia suatu perkara yang pertemuan kita dengan Allah Dan sebab tu orang yang solat Yang ada rasa nikmat dengan Allah Dengan solat ni tuan-tuan Solat ni mahal Bukan semua orang boleh solat Allah pilih tuan-tuan Tak macam Nabi boleh bengkak-bengkak kaki sebab pun nekmat dia bersama dengan Allah. Jadi, tuan-tuan maksudnya kita ni solat setiap hari tapi tak rasa nekmat. Ugi lah. Bukan ugi macam mana maksudnya. Benda tu buat tapi kita tak menikmati benda tu. Jadi, akhirnya kita tak rasa nekmat perkara tu. Zikir-zikir tapi tak rasa nekmat. Kadang-kadang zikir sikit-sikit. Ha, jadi, tuan-tuan untuk kita merasa nekmat berzikir, nekmat beramal ibadat, nekmat rasa musangking tu, ha, kita kena betulkan hati kita. Yang saya sebut pada tuan-tuan semalam sebenarnya yang tak rasa tu kenapa? kerana hati kita banyak virus ataupun hati kita punya rasa tu sudah sakit. Dia punya rasa tu sudah ditutupi dengan dosa. Maka dia tak rasa. dan dan kalau kita lidah kita ni kan. Kalau kita rasa kenapa? Kenapa lidah tak berasa? Oh, kulat banyak, kuman banyak. Maka kena makan antibiotik untuk matikan kuman supaya hidup balik rasa tu, dan dan. Kita asalnya memang kuat rasa kita dengan Allah, tapi bila datang dunia, datang nafsu, maka rasa tu semakin hilang. Yang tu Allahu akbar, ai tak rasa. Kadang-kadang ha, semayang lambat eh tak rasa bersalah ke rasa tu tak ada rasa takut rasa malu rasa nak sambut panggilan Allah secepat yang mungkin rasa tu tak ada ha, tu yang tak bergerak tu tuan-tuan nak ha, jadi tasawuf ni adalah perjalanan yang akan menyucikan hati kita ni yang kita nak bersihkan dengan zikir tuan-tuan dengan khusyuk dengan ikhlas yang mana kita nak apa nak hasil rasa dengan Allah tu ha jadi orang-orang yang sudah kenal Allah ni dia sentiasa ada rasa. Saya selalu saya akan selalu ulang perkataan rasa tu. Ha, di situlah kita mengenal kepada Allah. Tuan-tuan tengok alam, tengok Allah menjadikan alam rasa hati ni nikmatnya, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan begini, tuan. Orang yang sudah kenal Allah ni, tuan-tuan, saya nak sebut dengan tuan-tuan, rasa hati dia macam mana, tuan. Dia kenal Allah ni tak payah tengok banyak-banyak. Dia tengok ada orang lalu je, Orang berjalan di depan dia, dia menyaksikan Allah yang sedang mentakbir orang ni minit air mata ha. ni. Maksudnya tuan-tuan, orang yang sudah ada rasa hati kuat dengan Allah ni, maksudnya rasa tu sudah sihat, sentiasa berasa dengan Allah ni tuan-tuan, hidup ni sentiasa nikmat. Tengok apa pun nikmat, sedap-sedap tuan-tuan tak? Kita tengok orang lalu kan, kita tahu orang ni Allah yang mentakbir dia, tapi kita tengok kosong lah tuan-tuan. Itu satu satu kisah ulama sufi gitulah tuan-tuan dia dalam kenderaan dia tuan -tuan, Satu perjalanan tuan -tuan, Tiba-tiba Allah bagi dia rasa yang kuat tentang kebesaran Tuhan Dia tengok orang lalu je Dia kat kereta api tu, dekat luar dia tengok orang lalu Terdetik hati dia Dia merasakan Allah lah yang menggerakkan orang itu Bukan orang tu bergerak yang sendiri tuan -tuan, tak? Kita kalau kita tengok orang berjalan gitu Kita tahu Allah gerak tapi kita tengok kosong gitulah. Kita sekarang tahu tapi orang yang ada perasaan ni Seorang ni sufi ni tu Dia tengok ni mencurah-curah air mata dia Sebab dia melihat kebesaran Allah yang mengawal makhluknya, yang memperjalankan makhluknya, yang menunaikan hajat makhluknya, tuan-tuan nak. Kita berjalan sana sini, kita rasa kita yang sedang menunaikan hajat kita. Tapi hakikatnya Allah lah yang menggerakkan kita ke pasar raya, tuan-tuan dan Yang, yang menyebabkan kita boleh mengambil ikan. Allah sedang menunaikan keperluan hajat kita untuk makan, minum kita dan sebagainya. Tapi orang yang Sufi ni, yang maksud hatinya tak terhijat dengan Allah. Melihat ni dengan penuh nikmat. Dengan penuh kesedapan. Sebab dalam hati dia mengenal kepada Allah. Dengan rasa hati dengan Tuhan. Maka, hidup dia sentiasa penuh dengan kenikmatan lah. Ha, Tentang gitu nah. Jadi, itulah kepada pengajian tasawuf ni. Hasilnya ke arah itu. Jadi, tuan-tuan. Nak menimbulkan rasa ni lah. Perkara yang sangat penting. Sebab rasa ni maksudnya rasa cinta. Rasa nikmat. Rasa takut dengan Allah. Bila orang beriman sudah ada rasa ni tuan-tuan. Ha, maka, inilah Uh, uh, hasil daripada Mujahadah dia Dengan hidup rasa ni tuan-tuan Maka orang-orang yang sudah Ada has ada rasa ni lah Orang-orang yang sudah terhasil Mujahadahnya Selagi mana kita tak ada rasa dengan Allah Mujahadah kita Belum uh, Berjaya lah Maksudnya uh, kepa Kejayaan Kepada perjalanan kita ni Ada rasa dengan Allah uh, Itulah yang kita nak kejar Dalam perjalanan kita kepada Allah Bila dah ada rasa nanti uh, Tak ada apa-apa lah Tuan-tuan nak Dah ada rasa tu Duk percinta dengan Allah lah Tuan-tuan duk seronok dengan Tuhan lah Duk bergembira memandang Tuhan Habis tak ada apa-apa lah duk, duk, asyik dengan Tuhan je lah Itu yang rindu dah macam apa uh, Siapa nama? Rabi'atul Adawiyah Tentu tak? Rabi'atul Adawiyah ni orang perempuan Wali Allah yang agung Kita ke mana Hasan Al-Basri Hasan Al-Basri pun wali Allah juga Tentu tak? Sama-sama wali ni Kita ke mana Hasan Al-Basri datang jumpa dengan Rabi'atul Adawiyah Meminang dia Tentu tak? Uh, ketika itu Rabi'atul Adawiyah hatinya sangat kuat cinta dia kepada Allah Maka tapi kita tak boleh nak, nak. tiru-tiru tuan-tuan tak yang Rabiatul Adawiyah ni dia sebut tu betul-betul dengan perasaan dia bukan dia main buat-buat bukan tiru-tiru tuan-tuan ya. Jadi Hasan Al-Basri datang minang dia dia kata minta maaf dia kata wahai Imam Hasan Al-Basri aku tak mampu untuk menerima kamu sebagai suami aku kerana aku takut cinta aku kepada Allah akan berbelah bahagi kepada dirimu. Ha, kita orang perempuan biasa maksudnya tak ada perasaan gitu jangan kita tiru-tiru dia Rabiatul Adawiyah ni memang dia ada perasaan yang karam hati yang betul-betul lunak dengan Tuhan dia tak perlukan siapa-siapa dalam hidup dia cukuplah Allah segala-galanya dalam kehidupan dia tuan-tuan ya cuma kita cerita ni sekadar nak cerita bagaimana orang yang kuat rasa dengan Allah ni sampai dia boleh hidup macam tulah tuan-tuan ya ha, kita maksudnya kalau esok ada orang minang kita ke, <laughs> jangan kita cakap macam tu pula Allah saya hati kuat cinta dengan Allah kan ha, nampak macam kita ni orang yang dekat dengan Tuhan padahal tak ada perasaan tu ha. jadi benda rasa ni tak boleh nak buat-buat tak boleh nak tiru-tiru. Sebab tu, tuan-tuan. Orang-orang yang menceritakan jalan tasawuf ni, tuan-tuan. Dia tak boleh nak tiru-tiru rasa. Tiru-tiru nak buat-buat cinta kepadanya. Tak boleh, tuan-tuan. Ha, sebab tu, kalau kita nak cari guru. Kena cari guru yang ada rasa dengan Allah ni. Baru boleh dipindahkan rasa tu kepada kita. Jadi, rasa tu yang keberkatan yang kita nak ambil tu. Rasa yang adalah hati dia tu. Bila dia cerita kepada kita tu. Menyusuk hati kalbu kita tu. Aa, jadi, kalau kita berguru dengan guru-guru yang sekadar cakap tu maknanya tinggi kan boleh hurai minta maaf sebut macam dalam YouTube tu banyaklah lepat arifin dan sebagainya cerita pasal mengenal Allah tapi sembahyang pun tak ha, jadi ilmu-ilmu begitu tu kan menjauhkan kita daripada Allah aja kita hanya teruja ataupun kita ni hanya uh, apa uh, uh, terpegun dengan ketingan ilmu sahaja tapi akhirnya ilmu tu tidak membuahkan hati yang semakin dekat dengan Allah itu tak ada apa-apa tuan-tuan ya Ha, jadi sekadar itulah perkongsian kita pada pagi ini. Saya harap Tuan-tuan dan puan-puan semua jelas ya eh? maksudnya tasawuf ini yang kita nak berjalan nak bersihkan hati nak zikir ni akhirnya kita nak menghidupkan semula rasa yang sudah lama mati dengan Allah ni lah rasa hati kita yang sudah tak ada perasaan dengan Allah dah lama mati ni nak hidupkan balik rasa tu rasa itulah yang kita nak timbulkan semula seperti mana Allah sebut dalam Quran banyak ayat-ayatnya yang kata Allah innamal mu'minun orang beriman tu iza Allah bila sebut nama Allah wajibah sekolobuhum bergetar jantung hati dia kita dah sampai sekarang maksudnya berapa kali dah kita sebut nama Allah hati kita ni bergetar bergetar kerana rindu ke bergetar kerana takut lama dah kita sebut nama Allah tak rasa apa-apa sedangkan Allah sebut dalam al-Quran kita mana perasaan hati kita bergetar dengan Tuhan tu di mana hilangnya kerana dosa-dosa ataupun virus-virus yang telah menutupi hati kita punya rasa dengan Allah kalau Allah sebut dalam al-Quran yang lain Allah kata alladheena amanu asyaddu hubbalillah Orang-orang yang beriman ni sangat-sangat kuat cinta dia kepada Allah. Mana cinta kita kepada Tuhan. Kadang-kadang kita rasa tak ada pun perasaan kita kepada Allah. Hari ni, kalau guru saya sebut tuan-tuan tak? Guru saya, Tuan Guru Ahmad Ruzaini ni. Kalau dia sebut tu Allah, rasa macam tertikam hati ni tuan-tuan tak? Rasa macam menyusuk kalbu betul. Dia kata apa? Kita ni kadang-kadang sebut batu dengan sebut Allah sama rasa. Allahu Akbar. Betul lah kata dia. Kadang-kadang sebut dunia lebih rasa nikmat daripada sebut nama Allah. Allah. Dia cakap macam tu rasa hati ni rasa macam betul-betul kena pada kita lah tuan-tuan. Dia sebut apa tuan guru Ustaz Ahmad ni kata apa? Cuba kita sebut batu. Batu, batu. Sebut Allah, Allah. Eh sama rasa je. Macam tak ada beza. Kita tahu Allah ni Tuhan kita tapi rasa nikmat sebut Allah dengan kita sebut benda-benda ni sama rasa. Tapi kadang-kadang duit ha, ataupun kita kata benda-benda nikmat dunia oh rasa lain. Tuan-tuan nak tu kadang-kadang ada macam kalau orang lelaki ni tuan-tuan minat bola kan? Sanggup so, pukul 3 pagi. Sebab ingat bola. Nikmat dengan bola tu. Boleh bangun. Terbeliak mata. Kunci jam. Nak bangun. Sanggup lay apa. Uh, panggil apa. Langgan internet. Semata-mata so, beli internet nak tengok. Apa. Uh, world. Apa. Uh, bola dunia tu kan. World apa. Saya tak kerti nak sebut. Tentang apa. Uh, tak kerti lah sebenarnya nak sebut perkataan tu. Jadi maksudnya kadang-kadang. Kita ni sebut dunia. Lebih nikmat daripada sebut nama Allah. Uh, sedangkan kita mati esok. Nak balik kepada zat dia. Nak pergi dengan zat. Hani, ni tasawuf ni. Nak hidupkan balik rasa kita yang sudah lama mati dengan Allah ni. Dah tak ada perasaan kita dengan Tuhan ni. Jadi, bersih, bersih, bersih. Sampai hidup semula hati kita dengan Allah. Perasaan kita dengan Allah. Itu yang kita nak. Balik menjadi orang beriman. Yang sifat-sifat orang beriman tu. Sangat kasih, rindu dan dekat dengan Allah. Itu yang kita nak usul dalam perjalanan tersebut. Jadi, mudah-mudahan tentuan perjalanan kita ni. Allah berkati, Allah rahmati. Akhirnya, Allah hidupkan balik rasa-rasa hati kita ni yang kuat dengan Allah ni bukan sekadar beramal bukan sekadar berucap tapi penuh dengan jiwa dan perasaan kita yang merasai tentang hubungan kita dengan Allah itu tuan-tuan ya lebih kita rasa Allah lebih daripada kita rasa dengan dunia dengan makhluk ni lebih daripada segala-galanya tuan-tuan segala yang baik semua datang daripada Allah saya mohon maaf kekurangan dalam saya sampaikan kuliah mudah-mudahan Allah merahmati kita semua tuan-tuan dan Allah berkati ilmu yang kita pelajari ni dan akhirnya Allah akan mendatangkan hasil atas apa yang kita usahakan maksudnya hasil akhirat lah tuan-tuan ya atas apa yang kita usahakan insya-Allah tuan-tuan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi rabbil alamin